berhubung usul tergempa yang telah saya hantar Jumaat yang lalu, malangnya pada pagi ini saya lihat usul tersebut telah ditolak dengan alasan bahawasanya Timbalan Menteri Kewangan dan juga Menteri Kewangan telah pun menjelaskan hal berkenaan dengan pengeluaran bersasar KWSP ini. Tetapi saya mendapat banyak pandangan dan juga komplain ataupun resahan daripada rakyat bahawasanya penjelasan dan ulasan daripada kedua-dua Menteri Kewangan dan Timbalan Menteri Kewangan baru-baru ini tidak memuaskan mereka. Jadi izinkanlah Puan Dipertua untuk kami bahaskan perkara ini hari ini. Berbaki 2 hari lagi sebelum kita tamat sesi sidang parlimen hari ini. Bolehlah sekiranya usul ini dipertimbangkan agar ianya dapat membawa kepentingan orang ramai yang begitu memerlukan pengeluaran KWSP bersasar pada kali ini. Mohon pertimbangan Puan Dipertua. Yang Berhormat Macang, keputusan telah dibuat oleh Yang Dipertua dan mengikut peraturan mesyuarat 43, keputusan speaker adalah muktamad. Kalau tidak puas hati, sila buat usul lagi. Saya mencadangkan supaya usul ini dibahaskan sebab rakyat mahu perkara ini dibahaskan. Yang Berhormat, ahli-ahli parlimen di sana pun setuju bahawa usul ini patut Yang Berhormat dibahaskan. Arau, ini keputusan speaker. Kalau tak puas hati, saya sudah kata boleh jumpa dengan speaker nanti atau buat usul lagi. Okey, saya tak dapat rule over. Tuan Ketua, ya. Cuba kita lihat berapa ramai daripada kalangan ahli-ahli parlimen di sini yang mahu masalah ini dibincangkan. Ini adalah masalah yang benar-benar terdesak. Cuba kita lihat sudah ramai daripada kalangan rakyat yang mahukan perkara ini dibawa dan dibahaskan dalam parlimen. Sehingga sanggup, ada yang sanggup berjalan kaki daripada Johor ke istana sehingga sampai hari ini. Apakah kerajaan tak sedar lagi bahawa rakyat di bawah sana menunggu-nunggu akan keputusan yang akan kita buatkan pada hari ini, Yang Terketua? Sebab itu kami mahu supaya ianya dibenarkan untuk kita membahaskan isu ini. Saya itu yang sudah kami mahukan, kata Tuan-Tuan. Keputusan ya, speaker betul. Adalah muktamad. Kalau tak puas hati, boleh jumpa speaker nanti. Saya tak dapat buat ruling sekarang kerana itu keputusan speaker. Okey? Puan Yang Bertua. Yang Bertua. Ini ialah kepentingan rakyat. Saya sudah kata, saya tahu, tapi ini keputusan speaker. Macam mana saya mau buat ruling kita lagi? Kita faham keputusan speaker, tapi speaker mesti melihat kepada kepentingan bagi rakyat dan juga lah. alasan-alasannya supaya perkara yang kita bangkit ni bila usul, buat usul. Usul-usul tolak. Tak ada guna kita guna Dewan Rakyat ini. Dah macam biasa di peraturan. Ikut peraturan. Peraturan dah kita dah. Okay. Keputusan telah muktamad. Peraturan mengatakan keputusan pengerusi adalah muktamad. Faham? Speaker kena buat keputusan. Cakap dengan speaker kena bagi alasan. Sebab ini berdasarkan... Itu sahaja, saya tak mau baca masa lagi. Kalau tidak puas hati, buat usul. Itu sahaja. Okey? Bukankah dalam perbahasan pembentangan... 2023, bacaan kali yang kedua. Tuan Ketua, kalau begitu caranya saya ingat kami di sini mahu juga kali ini dibahaskan. Kalau tidak mahu dibahaskan, kita boleh keluar untuk menunjukkan bahawa kita protes. Silakan.